Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Pagi. Are you happy? Happy. Okey, pertama sekali kita banyakkan syukur kepada Allah SWT, sallallahu alaihi wasallam, kepada juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey. So, macam-macam cerita kan? Saya suka relate benda ni dengan kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Kan? Bagaimana dia, Allah dah rakamkan dalam Quran akan ada masa, sebab saya dari segi financial, kita sebab dalam financial kan, yang tu saya nak highlight dulu, dan kemudian yang lain-lain lah. Okay, bagaimana kita sendiri sebenarnya kena be aware. Ada masa prosper, ada masa apa lah prosper? Ada masa kita panggil makmur, ada masa dalam keadaan kekeringan, kemarau. Kita panggil kemarau lah sekarang. Okay. So dari segi financial pun sama juga, kan? So kita selalu nasihatkan orang, kan? Dan kita juga kena prepare untuk diri kita. Okay. Bagaimana kita kena ada emergency fund, kita kena ada financial behaviour yang pastikan every single income yang kita masuk mesti ada portion untuk kita buat backup. Okay. So basic dia 10% untuk protection, untuk insurance, sebab kalau berlaku apa-apa yang sangat besar, kita perlukan tu, kan? 20% untuk investment, yang mana kita perlukan untuk dapatkan pulangan yang lebih, kan? Untuk cover inflation dan untuk dapatkan kita punya fund akan datang lebih besar. Yang ketiga, another 10% saving untuk emergency fund, yang kita tak boleh keluarkan duit daripada insurans dan juga tak boleh keluarkan duit daripada investment. Dan kita kena belanja 60% sahaja. Okay. Tapi rata-rata kebanyakan orang, kalau dia boleh belanja 80% pun dah cukup bagus dah, kan? Dan kebanyakannya ada yang sampai 100%, or even worse, deficit. Okay. So yang tu kita kena latih diri kita dulu lah, sebelum kita nak educate orang lain. Okay. So now, kalau ikutkan kita punya report daripada KKM yang terkini, makin lama makin keadaan agak, kalau tanya saya, agak kritikal lah, kan? Sebab dia, cara pertumbuhan itu terlalu, dia spread tu terlalu, berkembang terlalu banyak. Okay. Saya nak cerita pasal satu benda, pasal nama dia ignorance. Kan? Ignorance ni dia jenis ignorance ni jenis macam tak ambil peduli. Kan? Dia nampak benda tu dia ambil ringan lah, ambil mudah. Kan? Tapi sedangkan kalau tengok dekat negara-negara lain, dia dah anggap benda tu sebagai satu benda yang sangat kritikal, kan? Even WHO pun dah declare sebagai pandemik. Pandemik ni maknanya the whole country kat dalam dunia ni dah affected. Okay. Dan saya nampak sekarang ni harga sanitizer kecil tu, dulu harga panggil setengah. Sekarang berapa? Mula-mula RM12. Saya tengok sekarang ni RM15. Ada yang dah jual RM20. Okay. Dan kita boleh tengok keadaan macam mana orang dia, ada yang mengambil kesempatan, ada yang macam mana cakap, ada yang dah start siap self ambil gambar, beli shopping, kata persediaan untuk lockdown. Cakap, nampak tak orang di create panic? Orang create panic ni, dia akan create situation lagi worse. Contoh macam tapi itulah benda-benda basic dia tak ambil kisah. Contoh cuci tangan, social distance,
Basuh tangan, kalau tak boleh pakai sabun, kalau tak boleh pakai sanitizer pakai apa? Pakai sabun. Kan? Sabun banyak. Banyak. Yang banyak tu, you nampak tak macam mana orang ni mudah terdistract ataupun terattract dengan benda-benda yang buat orang panik. Sebab tu kita jangan jadi ignorance. Kita kena check source yang memang kita boleh percayai. Pertama sekali KKM lah. Saya rasa banyak KKM bagi awareness kan, macam mana nak kurangkan risiko, macam mana nak lifestyle macam mana kan, dengan kita punya cara cuci tangan, cara kita bersihkan diri, cara kita distancekan kan. Okey. Dan ignorance juga sebenarnya, kalau you tanya saya, tak pelik, sebab kalau dalam business insurance ni memang itu yang kita hadapi selalu kan. Jadi tak ambil kisah. Bila dah kena baru nak cari. Okey. Cuma dalam keadaan ni dia lagi worse sebab dia boleh impact dengan orang lain lah. Kalau insurans you tak ambil tak apa. Kan, tak kisah sebab mungkin kena kepada dia je. Tapi kalau buat-buat macam ni, dia jadi critical bila contoh orang yang ada direct contact tak nak pergi check up. Kan? Ni yang jemaah tabligh tak settle lagi. Yang satu lagi kes kat Penang satu lagi. So saya cuma apa yang saya boleh sampaikan, kita kena just follow apa yang government arahkan saja. Paling senang. Kan? Ikut. Kalau katakanlah dia rasa social distance, kan? Dan saya nampak company pun towards that direction. Kan? Saya rasa memang Star Club semua everything dia cancel lah ni. Sebab kita tak tahu lagi dia punya impact macam mana. Kan? Kalau you tengok dekat, even kat Mekah pun dah tutup lah semua. Masjid Haram tak boleh masuk. Saya tengok dekat Itali, tempat-tempat yang memang shopping ramai gila ni, ada satu tempat tu memang clear, seorang pun tak ada. Okay. Dan antara impact yang kat Itali saya nampak yang terus dia jump tu banyak ni, because of ignorance lah. Dia ingatkan macam COVID-19 ni is a normal punya flu, like macam flu biasa kan. Tapi sekali dia attack, saya nampak lagi siapa saya baca dekat Itali, untuk orang yang umur 80 ke atas memang dia akan ICU tak cukup kan. Hospital ada 5,000, boleh accommodate 5,000 lebih untuk ICU satu negara. So kalau apa ni ramai lagi, maknanya yang berisiko memang tak diselamatkan, dia akan biar je lah. Okay. So tugas kita sebenarnya, sebab kita ada network kan, ada network, dan mungkin ada orang yang kita boleh influence kan. Contoh klien-klien kita yang kadang minta advice kat kita. So tugas kita sebenarnya bagi dia awareness, bagaimana nak control situation, jangan terlalu panik. Okay. Just follow apa yang KKM bagi. Kalau tak ada sanitizer, tak payahlah sampai tak ada duit nak beli yang mahal, lepas tu konon simpan stok kan. Padahal pakai sabun pun boleh. Lepas tu kita sibuk dengan sanitizer, tapi still keluar pergi tempat-tempat yang berisiko tinggi kan. Kita still konon-konon nak sanitize kita punya tangan semua everything, tapi benda-benda basic, makan buah, you cakap apa? Yang vitamin C kan, tak nak ambil kan. Tak kisahlah garlic oil ke everything, tapi saya nampak macam mana orang dia sibuk sebenarnya benda-benda yang dia ikut orang. Okey. So saya nampak kita ada peranan kat situ sedikit kan. Walaupun kita bukan social influencer, tapi sekurang-kurangnya you ada klien you ada orang yang you boleh influence, kita bantulah sama-sama. Sebab kita tak tahu sampai bila ni. So saya nampak ada satu manager pun cerita, dia kata dia nak cari iPad pun dah tak ada stok. Yelah, production dari China berapa lama dah lockdown kan, kilang berapa lama dah tutup kan? So yang ada cuma yang saiz besar-besar, 128GB ataupun mungkin 256, yang harga dia mungkin mahal lah. Dan saya silap dia akan naikkan harga lagi sebab demand tinggi. So
Kalau tanya saya apa solution, saya belum jumpa, saya tak fikir lagi solution tu sebab baru je dapat berita pagi tadi kan. Ada orang cari, dia kata dah tak ada stok. Jarang dia kata tak ada stok kan untuk ejen baru. Kan? Tapi pada saya dan kalau lagi faham, setiap konflik yang berlaku ada hope, ada solution. Cuma kita jangan panik, kena stay calm kan, insya-Allah akan ada solution. Kan? So itu sajalah hari ni So saya rasa kita percepatkan kita punya sesi WBC. Sudah BYB ada ke? Ha? Ada sebab dia bukan mes punya ni kan. So kena berapa meter? 2 meter ke 1 meter? 2 meter. Oh, so aku kena bawa kayu apa ni, pembaris 1 meter lah. 2 meter radius. 2 kilometer radius. 2 meter tu satu depa ni 1 meter lah lebih kurang kan. Dua depa, dua apa? Dua. Sini. Okey? So jaga sebab kita tak tahu kalau kita ada direct contact ke apa, semua yang paling penting saya nampak ni lah, bila kita memang ada direct contact kena voluntarily check. Kan? Sebab apa yang saya baca, saya dah baca semalam ada siapa saya punya room sekolah. Orang ni kena daripada bapak dia. Bapak dia kena daripada meeting satu JLC tu, bapak dia kena, mak dia kena. Okey, lepas tu dia kena. Tapi semua positif, tapi mak bapak dia tak ada simptom. Dia ada simptom. Dia batuk, dia sesak nafas, dia kena warded. Tapi mak bapak dia positif tapi tak ada simptom. Maksudnya, tapi cuma dia dah check, so dia kena kuarantin lah. You just imagine kalau orang tu kita panggil COVID-19 positif, pembawa tapi dia tak ada simptom dan dia tak check, macam mana? Itu yang jadi bahaya. Kan? Even kalau HIV positif pun dia tak boleh transmit sesuatu hati. Dia bukan macam pakai airborne ni. So that's how betapa kritikalnya benda ni. Kalau kena terus ada simptom, okey. Bukan okey apa maksudnya, still okey lagi. Ini tak ada simptom. Kan? Dan kita tak tahu siapa yang pembawa ni. Sebab tu government kata social distance, kalau tak ada perlu sangat keluar, duduk rumah. Kan? Tapi orang yang memang suka duduk rumah, memang suka masa ni. Sebab tu saya tak SMS dah. Saya tak WhatsApp pagi ni. Kan? Saya cakap lagi siapa-siapa yang ada batuk-batuk. Tak, Amir dia PM saya tadi. Dia kata, "Cik, saya macam mana? Saya. Kau dah pergi hospital belum?" Dia dah ada kes dia batuk. Dah check. Dia kata, doktor kata normal punya infection. Tapi doktor bagi buat apa? Batuk. Lepas tu ada antibiotik tak? Tak ada. Berapa hari dah? 3 hari. Masa pergi hospital, masa pergi klinik, teruk lah. Bukan teruk lah, batuk. Batuk 3 hari tu okey sikit. Lepas tu batuk balik. Saya cakap, kalau prolong batuk ni, better you check. Kan? Kalau ambil antibiotik pun tak jalan lagi, better you check lain. Sebab saya punya klien, dia ada testicle cancer. Simptom dia apa itu ke? Prolong lah. Prolong testicle cancer. Sabar dulu. Dia testicle cancer. Dia punya simptom batuk. Batuk, cek paru-paru. Ada ketumbuhan kecil-kecil. Rupanya ketumbuhan tu daripada kanser tu daripada testis. Maksudnya dia merebak pergi ke paru. Pro 2 punya staff. Yang paling best, bukan paling best lah, tak best lah. Best pula. Tak best. Member dia kena sebelah. Tak lama lepas tu member dia kena sebelah. Dua-dua kena benda yang sama. Tak, dia tak menyangkit, tapi memang coincident. Lepas tu saya cakap yang best tu sebenarnya tak best lah. Dia tak mokok, tapi tak. Dia bukan lang. Tapi simptom ni sama. Batuk setahun. Sebab tu saya cakap bila batuk tak berhenti-berhenti ni, jangan ingat batuk tau. Mungkin saya takut mungkin ada benda lain. Mungkin kelang ke apa ke. So tu je lah.
So kita settlekan cepat-cepat. Ada apa lagi update? So BYB macam biasa, FT macam biasa, semuanya operation macam biasa. Cuma kita dah bagi announcement, sesiapa yang ada simptom, better you tak datang office lah. Kan? Tapi yang dah lama tak datang office, kan? Dan ada potensi untuk ajak orang tak datang office, pun sama tak datang office terus. Sebab dia punya consequences virus tu sama juga. Kan? Okay? Kalau tak ada apa-apa, kita mulakan kita punya meeting. Kalau boleh, kita compress. Just bagi tahu apa yang penting. Dan hopefully, kita teruskan kita punya tugas. Sebab tugas kita ni tak kurang pentingnya untuk future. Kita tak tahu lagi. Hopefully benda ni berkurangan. At least berkurang, menurun. Kan? Sebab saya rasa kat China dah start turun. Europe is the epicenter. Ya, sekarang ni tapi China dah start turun. Tapi tengok China buat apa macam mana? Sanitize satu hal. Dia paksa orang lockdown tak keluar. Kan sampai dia apa? Dia welding semua everything. Tapi Malaysia ni tahulah ngam-ngam pula cuti sekolah. Kan? Dan ada juga orang still lagi pergi bercuti. So tu saya cakap cerita pasal ignorance tadi tu. Kan? Memang betul kita rugi duit semua everything, tapi sometimes memang kena berkorban because of benda-benda macam ni lah. Sebab tu saya nampak ignorance. Jangan jadi orang jenis tak ambil peduli. Kan? Mesti kena ambil peduli. Okay? Hopefully dengan ilmu yang ada, kan, refer pada right source, jangan tengok-tengok daripada orang screenshot everything so nak percaya. Kan? Sebab government pun dah sediakan portal untuk kita monitor, kan. Advice, so just follow tu je lah. The rest, let God. Kan? Sebab kita jangan terlalu melihat benda tu sampai lupa pula siapa yang jadikan benda ni. Kan? Dan banyak juga ustaz-ustaz dan orang kata ilmu-ilmu agama ni dah cerita dah bagaimana kita nak handle situasi macam ni sebagai seorang Islam. Kan? Itu beza je kita dengan orang bukan Islam. Okay? So, saya rasa itu saja. Tiada apa-apa? Share pasal apa ni yang posting misleading. Oh, COVID tu. Okay. Company ada keluarkan sekela pasal COVID tu. COVID tu sebenarnya bukan untuk cover medical. Dia kalau kena positif saja tu dapat 5,000. Per life, per company. Per life, per company. Dia ada polisi PMB, dia ada polisi PWTB. Tak kisah polisi apa pun, dia entitled for 5,000 RM, pampasan. Sekali saja. Dan ini tak tolak you punya whatever benefit you ada. Dia macam complementary company bagi untuk support. Ini bukan tawaru. Bukan. Daripada marketing expenses lah. Dia tak tahulah daripada mana, tapi bukan daripada you punya mana, tak adalah tolak benefit you ke tak ada. Okay? Per life, per company. Kalau katakanlah dia ada banyak polisi pun, tetap per life. Company tu maksudnya PTB 1, PMB 1. Kalau dia ada dua-dua. Sebab ramai orang, patut dia kata tak ada waiting period lah sebelum meeting. Actually memang tak ada waiting period. Was approved memang entitled benda tu. Tapi saya takut bila you sebut pasal waiting period, COVID-19, orang ingat pasal medical. Sebab tu jangan misleading. Kan? Kena clearkan. Dan bukan kita saja yang, bukan Prudential saja yang offer. Company lain pun offer. Okay? So tugas kita untuk beritahu, paling mudah fahamkan betul-betul circular tu, kan? Dan beritahu you punya klien atau prospek, atau klien atau prospek lah. Dan kedua, saya rasa ni pada saya dari segi kita punya level of professionalism lah, kan? Jangan gunakan current issue ni untuk you buat sales lah. Bukan masalah boleh, memang betul you boleh gunakan teknik ni untuk dapatkan more sales, tapi pada saya kita ada harga diri lah, pada saya lah, kan? Banyak lagi cara sebenarnya. Lebih baik kita bagi awareness pada orang dan orang ambil because of awareness instead of gunakan nakut-nakutkan. Yang kedua, duk sarcasm ni, kan. Betul, kita kalau boleh nak buat macam like troll semua everything. Tapi pada saya ini bukan masalah troll. Kan? Kita kena lebih sensitif, lebih serius. Kalau nak cerita betul-betul, kan, secara fakta, secara educate atau inspire, kan, instead of kita nak gunakan sarcasm punya teknik. Okey, boleh? So biar orang lain buat. Saya tak nak budak-budak saya buat. Sebab kita yakin kita profesional dan orang akan ambil kita because of kita punya
professionalism. Boleh? So itu saja, kalau tak ada apa-apa. So kalau macam kata dia masuk hospital government, dia ada so boleh claim ke yang medical card? Allowance boleh. Kira allowance dengan papasan lah dapat? Yes. Sebab allowance tu is because they ordered. Tapi dia, Kalau tu dalam kontrak, dalam market, yang ni tak ada. Corporation kata tak nak bagi. kalau ikutkan dalam term, apa-apa wabak yang dah declare sebagai government tak cover, pasal tak? Tapi cuma company sekarang ni dia extend COVID punya case, dia still cover. Cuma sebab sekarang ni kes masuk hospital mana private ambil. Dan PM pun ada mention mungkin akan minta bantuan private. Sebab apa? Sebab tempat tak ada. Kan? Dan kalau you baca posting-posting doktor-doktor cakap ada yang memang dipanggil elektif punya surgical seperti kena postpone, kena hold lah. Treatment ni. Contoh macam orang tu kena contoh macam kena rehab because of stroke ke semua everything kan. So doktor-doktor yang jaga dia, yang patut buat dia kena pinjamkan pergi ke COVID punya case. So dia terpaksa postpone. That's how macam mana kritikalnya. Kita nampak luar okey, kita tak tahu dah doktor yang buat tu macam mana tau. Kan? Dia pun berisiko lagi tinggi daripada kita. Kan? Sebab kalau dengar cara-cara macam mana orang cakap lah, tak apalah kalau yang jadi macam nak pergi overseas juga. Kan? Tak apalah, balik nanti check lah. Kalau kena masuklah buat. Sometimes as simple macam tu dia punya ignorance. So kita jangan jadi orang macam tu. Kita kena ada rasa tanggungjawab. Pada saya, lagi matang orang tu, lagi tinggi dia punya rasa tanggungjawab. Kan? Jangan kita rasa macam lantaklah orang lain lah. Kan? Kita nak contoh macam ada orang rasa rugi sebab dah booking. Ada orang dah booking lah tiket semua everything. Kita ngam-ngam je sekolah kan. So hopefully kita kena follow lah apa government suruh buat. Okay? Itu je. So kita sudahi atas speaker kifarah. Assalamualaikum.